1-0. Wa aqimu shalah. Ha. Wa aqimu shalah. Bateri tak ada, tak ada duduk kat sini. Kak Yong tadi lepas dia ni tak cas. Attitude semua orang kena mute lah. Haa, kena mute. Selalu saya saya mutekan semua orang. Okay. Kita mula dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay. Boleh Bunda Hajar Rugayah dulu eh? Boleh unmute dulu. Belum lagi. Okay. Ah, dah. Assalamualaikum Ustazah. Terkejut ingat ke Hajar Rugayah dulu sebab dia masuk dulu. Bunda Rugayah dulu kot rasanya tadi. Ya ke? Tak bisa tulis satu. Ha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimu sholata wa atu zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. بَلَى مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ Yeah. Hello Bunda. Ya. Yeah. Jim tu jangan dia bunyi angin. Cuba jangan putuskan juga pola-pola. Wajah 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 wajah. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda. Jangan bunyi aj. Dia tak boleh ada bunyi aj. Aja. Ha, falahu ajruhu. Aja. Falahu ajruhu inda rabbih. Ajruhu. Falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Okay, sama. Sekejap eh Bunda. Tak apa kan kalau sempat kita buat lagi separuh. Sekejap saya tukar, kejap saya punya headphone ni. Sebab saya punya earphone ni sebelah aja bunyi. Tak dengar sangat. Sekejap eh Kak Reza boleh apa stop sekejap, bukan stop apa, pause sekejap. Ma ta'maluna basir lan yadkhulan jannata illa man kana hudan aw nasara wa kamaniyuhum burhanakum in kuntum. Bala man aslama wajhahu lillahi
وهو محسن أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Okay, sudah mahu Alvin. Okay, terima kasih Bunda. Okay, Bunda ajar Rubia. Ajar Rubia berbakar. Tidur panjang. Kita pula nak tegur anak kita macam. Bunda ajar Rubia kena anjut dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa aqimus shalata wa atuz zakah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Allah. Boleh. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin. Jangan tukar tu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Inna Allah bima ta'amaluna basir. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Bala man aslama wajhahu. Bala man as. Wa man aslama wajhahu. Bala man aslama wajhahu. Bala man aslama wajhahu lillahi wa muhsinu. Wa huwa muhsinu falahu ajrahu inda rabbi. Wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbi wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Okay, sadaqallahu. Bunda, Bunda baca taranum jaharkah lah. Dahsyat. Ya ke? Tak tahu Ustazah. Agaknya sebab kita punya telinga ni dah biasa dia dengar-dengarkan dengan macam-macam nada. Tu terhafal lah tu. Alhamdulillah. Terkejut saya tadi. Eh, tak pernah-pernah Bunda baca taranum jaharkah. Alright. Okay, terima kasih. Tak ada lagi yang masuk kan? Tak rizal lah. Eh, Haja, sorry, Haja Zainab. Sorry. Haja Zainab, lepas tu baru Kak Reza. Sorry, tak pun. Tak perasan. Nah, okay. Pakai handphone kan tak nampak semua orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakah. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ تأمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند
rahmata rabbi falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Oke. Bergantung sikit. Okey, tak apa. Okey, terima kasih Haja Zainab. Okey, Kak Riza. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakah. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَقَالُوا لَن نَّدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَن يَدْخُلُهَا وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَن كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ بَلَى مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ wala khawfun 'alaihim wala khawfun khawtu tebal wala khawfun falahu ajruhu 'inda rabbihi wala khawfun 'alaihim. Tapi hati-hati jangan wala, sebab kita dah nak pergi dekat kho, termasuk wala pula. Wala khawfun. Wala khawfun. Wala khawfun. Wala khawfun. Falahu ajruhu 'inda rabbihi wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Okey. Kita pusinglah sekali ya. Saya bacakan dulu separuh. Tapi saya tak dapat record lah sebab saya guna handphone. So saya baca daripada ayat 113 hingga 115. Lepas tu nanti kita rotik macam tadi ya. Tapi suara saya dengar kan? Dengar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ وَقَالَتِ النَّصَارَى لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ فَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. صدق الله
Sadaqallahul azim. 115 eh. Okey. Okay. Ustazah, apa ni Su baru masuk. Jadi mungkin dia boleh baca. Ah, boleh. Kak Su baca dululah yang 110 tu sampai 112. Kak Su unmute. Okey tak kat sana? Peti. Relax. Kak Su? Kak Su dengar suara saya tak? Ah, dengar. Okay. Buka surat. Buka surat 17 ayat 110. Wa aqimus solah. Okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa aqimus solata wa atuz zakah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajid. Min khairin tajiduhu tu indallah. Du panjang, du pendek. Min khairin. Okay. Nah, khairin tu baru laju. Baru dia dengar. Okay. Min khairallah. Alamak, terputus. Sekejap Kak Su kena ulang balik. Tak tahulah lain siapa yang terputus. Ulang balik. Min khairin. Okay. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Innallaha bima ta'maluna basir. Wa qalu lan yadkhulan jannata. Yada. Okay. Wa qalu lan yadkhulan. Masuk ya. Lain. Okay. Wa qalu lan yadkhulan. Wa qalu lan yadkhulan jannata illa man kana hudan. Man kana hudan. Okay. Illa man kana hudan aw nasara. Tilka amatiyun. Tilka amaniyuhum kulhatu. Tilka amaniyuhum. Uniyuhum. Tilka amaniyuhum. Kul hatu burhanakum in kuntum sum. Ha, ni yuhum ya, ya, ya. Ada tanda qaf lam ya tu. Tilka amani yuhum. Oh. Okay. Quran akak pun tanda yang sama kan? Hello. Lain Kak Su ni. Kacau kot. Sebab saya tengok orang lain okey ni. Hello. Halo. Hello. Kak Su golap. Yang lain dengar suara saya tak? Dengar. Ada. Kak Su suara dia terputus-putus lah. Halo. Sebab line mungkin bagus tu. Sebab Kak Su kata kat sana hujan lebat eh. Mungkin line dia tak okey tu. Alah.
Sekejap tu sekejap Kak Su. Hilang. Dia terkeluar balik Kak Rizal. Kak Su terkeluar balik. No, dah habis lah belum. Ah, terkeluar. Dia terkeluar. Dah habis lah belum. Dah, tutup lah. Step tu kena charge dia je. Terkeluar kan. Dia masuk balik ke tak? Cuba kat WhatsApp dia. Ataupun kita proceed dengan orang lain dulu. Dengan bonda Ajarul Gaya. Macam mana? Ha. Apa Kak tak faham? Kak Anggok saya tak faham. Kita proceed dengan Kak Gaya dulu lah. Sementara okay, tunggu kan? Okay. Bonda Ajarul Gaya boleh angin balik. Nak baca yang baru ke? Sekejap. Ni Kak Su ada gambar Madinah dah ni. Sekejap. Kejap, connecting. Okay. Sebab kalau boleh nak habiskan sikit lagi tu. Sekejap eh. Kenapa tak ada gambar, tak ada gambar pula? Aduh. Macam-macam lah. Dugaan. Mana ni? Nampak saya tak? Tak nampak. Nampak kubah masjid je. Baru nampak Kak Su. Alhamdulillah. Okay, Kak Su nak balik ke Tika Amani Juhu. Mana? Tika Amani Juhu. Tilka amaniyuhum kulha tu burhanakum in kuntum sadikin. In kuntum sadikin. Okay, dekat yeah. Nun yang kosong tak ada mati tu dengung. Yang mim tu kan tanda mati tu tak dengung. In kuntum so. Tum so. Lawan, tutup lawan. In kuntum sodikin. Sodikin. Qaf tebal. Sodikin. Kutipan Quran ni. Okay. In kuntum sodikin. Bala man aslama wajhahu. Man tak dengung. Bala man aslama. Maksudnya nama Quran tu betul kan? Bala man aslama wajhahu lillahi wajhahu. Bala man as. Jangan as. Bala man as. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajru. Itu panjang. Falahu ajruhu inda rabbih. Kalau baca in dia jadi hamzah. Cuba ambil balik. Falahu ajruhu inda rabbih. Falahu ajruhu inda rabbih. Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Okay. Sadaqallahu al-azim. Terima kasih, Kak. Terima kasih, Zaza. Okay, Bunda. Dah ajak rupanya. Yang baru ya, Zaza? Yang kita sudah. Tak sempat praktis. Tak apa, ujian. Cik, ujian. Soba dan redo lah ya. Na'udzubillah minasyaitonirrojim. Wa qalatil yahudu laysatin nasoro ala syait. Wa qalatin nasoro laysatin. Al-Yahudu ala syait. Wa kum yaslumna al-kitab. Kadhalika kola alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Fallahu yahkum baynahum yawma al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifu. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ
wa man a'lamu mimman ma'a masajidallah an yudhkaru fiha ismuhu ma yudhkaru fiha ismuhu wasa'a fi qurbiha ulaika ma kana lahum ayyaduha illa khaifi lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirah adhabun azim Walillahil musyriku wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Jim tak boleh baca waj. Wajhullah. Jim dia tak ada angin. Wajhullah. Tadi kat sini. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ قولي أستاذة قولي إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ وَاسِعٌ dia sama dengan alim yang wasiun alim dia jadi hamzah satu ain wasiun alim dua-dua ain okey Inna Allah wasi'un alim. Ah, baru sama bunyi je. Okay, terima kasih. Terima kasih Ustazah. Sama. Okay, bonda aja Rubiah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara. Dulai. Dulai. Du pedek. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يطلون الكتاب Jangan yatlu. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatlunal kitab. Kadzalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim. فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ Ni tu pendek. Yah tu yang saya nak betulkan. Kho tu tebal. Fihi yakhtalifun. Fima kanu fihi yakhtalifun. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Boleh. Ha?
Boleh, boleh. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adzab. Wa lahum tu bibir rapat, jangan gigi kena bibir, bibir kena bibir. Wa lahum, okey, lahum fi lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adzabun azim walillahi al-mashriq wal-maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah innallaha wasi'un 'alim. Terima kasih. Okey, Bunda Rubiah Abu Bakar, sambung. Bunda Hajar Rubiah kena unmute dulu. Nanti tak dengar suara. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara 'ala syai'. Wa qalatin nasara laysatil yahudu. Dua tebal, so tebal, ro tebal. Nasara. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Waman azlamu mimman waman azlamu mimman mana'a masjid. Ada dua tempat. Satu mim mam. Ada dua tempat dengar. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنَعَ مَسَاجِدَ mimam mana'a. Nah, mana'a tu betul tapi boleh terpanjang. Mana'a masa. Wa man azlamu mimam mana'a masa di dalam. Wajib bunda. Mim ya. Dua harakat dengu. Mam dua harakat dengu. Wa man azlamu mimam mana'a masa. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا أُولَئِكَ مَا kana lahum an yadkhuluha illa an yadkhuluha illa khaifin. Lahum fid dunya khizyun. Bunda masa sebut lahum, jangan gigi atas, gigi bawah.
bibir dengan bibir itu rapat. Lahum. Jangan lahum. Lahum. Lahum fi dun, lahum fi dunya khizyun walahum fil akhirah. Walahum fil akhirati azabun azim. Walillahi al-mashriq wal-maghrib. Fa'aynama tawallu fa'aynama tawallu fasamma wajhullah. Fa'aynama wajh, ma pendek. Fa'aynama tawallu fasamma fa'aynama tawallu fasamma wajhullah. Inna Allaha wasi'un 'alim. Sadaqallahul 'azim. Sadaqallahul 'azim. Okey, Jazainab. Terima kasih bonda. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Tak boleh yatlu. Wahum yatlu, yatlu. Yatlu, yatlu, yatlu. Angin, cucu sarai. Ya, ya, ya. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'in wahum yatluna al-kitab. Kadzalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yakhtalifun. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim walillahi al mashriq wal maghrib. Jangan masyur. Walillahi al mashriq wal maghrib. Walillahi al mashriq wal maghrib. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Okay. Allah. Kita kena baca perlahan. Satu-satu sebut kalau tak nak kita tersasar kan. Satu-satu. Jadi kalau tengok rakaman Mahmud Halim Husori tu, Syekh Mahmud Halim Husori kan dalam YouTube, dia sebut satu-satu. Dia baca slow je. Sebab dia nak mengamati setiap sifat-sifat tu. Mahmud Halim Husori. Kena tengok. Selalu dengar bacaan dia tu, baru kita perasan dia baca macam mana. Ustazah, imam apa Ustazah? Syekh Mahmud Halim Husori. Rahimahullah. Mahmud Halim Al-Husori. Nanti saya hantar link dekat dalam grup. Al-Husori. Okay, Kak Reza. Kita nak bagi Kak Su dulu. Kak Su dulu. Boleh? Okay. Saya boleh aja. Kak Su boleh tak?
Su? Pak Su ada? Pak Su ada? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalatil yahudu laysatit nasara ala shay'in. Laysatit nasara. Dengar sikit. Laysatin nasara ala shay'in. Wa qalatil Hamzah ala shay'. Matikan. Ala shay'. Wa qalatin nasara laysatil yadu laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatlunal kitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim. Jangan miss. Ya'lamuna mithla qawlihim. Bunyi desiran pun tak boleh. Hujur lidah keluarkan. Mithla qawlihim. Ya'lamuna mith. Ya. La ya'lamuna. La ya'lamuna mithla qawlihim. Allahu ya. Kum bainahum yawmal qiyamati fima kanu yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun wa man azlamu mimman nama asa mimman mimman mana' masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa 'asa fiha ismuhu wa 'asa ka buka wa 'asa cuba ambil balik an yuzkara fi mak kat suku punya lain warna kuning tu karofi. Hello in yud karofi hasmuhu kan kat suku tak okey dia dah beku dah. Dia katun frozen lah kat suku. Yeah. Tengok lain. Ah, merah. Pula. Merah. Okay, try, try. Tengok lain, merah lagi lah. Try. Ayyuzkaru fi hasmuhu wa asa fi khudra biha. Asa wa asa. Wa sa'an. Astaghfirullah. Basa fi qurbiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khafi illa khaifin lahum fid illa khaifin illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Azab dua-dua zal dengan za tu dua-dua lidah keluarkan. Azabun yang tu nipis. Azim pun lidah keluarkan tapi tebal. Azabun azim. Azabun azim. Walillahi al-mashriku wal-maghribu fa'in. Tak mau bunyi masyik. Walillahi al-mashriku wal-maghribu.
Walillahi masyriq wal maghrib. Walillahil masyriq. Walillahil masyriq wal maghrib. Fa'aynama tuwallu fasamma wajhullah. Inna Allah wasi'un alim. Jangan inna Allah wa hawa. Ha. Inna Allah wa. Inna Allah wasi'un alim. Wasi'un, jangan wasi'un. Wasi'un alim. Inna Allah wasi'un alim. Sadaqallahu al-'azim. Terima kasih Kak Su. Terima kasih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara 'ala syai'. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب فذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. Tanya sikit lagi khur tu mak wajib. Illa. Okay. Boleh ambil ain yadkhuluha. Okay. Ain yadkhuluha illa khaifin. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Walil Walillahil masyriq wal maghrib fa'aynama tuwallu fa'aynama tuwallu fathamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Terima kasih Ustazah. Saya bacakan dulu, nanti saya record kemudian ni. Boleh ke kalau saya record sambil saya dekat Zoom, saya record dekat WhatsApp, boleh ke? Tapi tak nampak muka lah dekat Zoom. Tak apa kan? Boleh kot kan? Saya try. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalu ittakhadallahu walada. Subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardh. Kullun lahu qanitun. بَدِيعُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم صدق الله العظيم. Cuba dengar rakaman tu sampai ke tak agak-agak ni. Sampai tak rakaman tu? Nampak ada ni rakaman. Ada ya? Suara dari segi suara? Tak apa, dengar pula jap. Oh, ada kat guna dekat handphone ni. Okey, okey. Terang. Okey. Cuma masa saya baca dekat Zoom tadi tak nampak muka lah kan? Nampak. Tapi suara okey semua. Suara okey. Alhamdulillah. Okey, habis. Cuma nanti saya saya akan ulang baliklah bacaan daripada 113 sampai 115 tu saya tak rekod dalam WhatsApp group. Patutnya tadi saya rekod sampai Zoom, saya rekod macam tadi ni kan, tak teringat. Tak tahu pula boleh. Nanti saya hantar je lagi. Okey. Subhanallahul azim. Buku tahsin sampai mana dah? Sekejap. Hari itu kita sampai muka surat 97 tapi part atas je, betul tak? Huruf ra sukun asli. Huruf tapi pak atas dia, bawah belum. Betul tak? Report saya. Ya, ya. Betul kan? Okay. Betul. 97. Sukun asli. Sukun asli. Sukun bahagian bawah kan? Ya. Yeah. Bahagian bawah belum. Atas dah. Ini yang plus. Satu. Hello. Hello. Assalamualaikum. Ustazah. Ada orang ambil pizza. Kau Ustazah Zai yang hantar kat rumah saya. Hantar banyak-banyak. So anak-anak murid saya datang sini ambil. So, kira customer lah satu. Ustazah Muzayana pun je kot. Aku Zazai. Tadi suami dia hantar. Semalam pun hantar. Ini hantar. Semalam 12 kotak. Ini 20 kotak. Lembut kan roti dia? Sampai malam pun lembut lagi. Ya, betul. Okay. Muka surat berapa kita bonda? Bonda ada tanda tak? 97. Okey, maknanya kita asli. Oh, hari itu kita dah masuk huruf berbaris kan? Huruf baris atas, depan dengan bawah. Yang dia memang taklim, taklim dan tarkib. Okey, kita masuk ke surat 97. Pak Nganawan main dalam bilik boleh? Tutup pintu kan? Tutup pintu. Budak-budak ni dah petang-petang. Tak nak main lah kerja dia. Tidur-tidur tak nak.
Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk muka surat 97 iaitu huruf ra sukun yang asli. Yang atas kita dah buat kan? Dah. Okey, kita sambung ra sukun asli yang bawah. Okey, kita tengok eh. Yang atas tu ra mati sebelumnya baris atas. Yang bawah ni pun ra mati sebelumnya baris. Tak. Ra mati sebelumnya baris bawah. Nampak tak? Yang atas belah kiri tu la yaskhur kan? Ra mati sebelumnya baris atas. Ada tanda merah tu kan? Tapi yang bawah tafkhim tu ra mati sebelumnya baris bawah. Nampak tak? Fir kan? Asalnya fir. Okey, asalnya nipis kan fir. Tapi disebabkan selepas ra mati tu ada huruf isti'la' berbaris fathah. Ha, ni kena ingat ni. Maknanya kita nak kena alert lah. Huruf isti'la' tu apa? Ada berapa? Ada tujuh. Apa yang tujuh tu? Kita nak kena ingat. Kalau tak ingat, confirm kita akan baca nipis ni. Ha, ni bahaya. Sebab kita nampak ra mati sebelumnya baris bawah asalnya dibaca dengan nipis. Rupanya bila ra mati itu, yang baris bawah tadi sebelum selepasnya huruf isti'la' baris atas, ha, maka dia kena baca tebal. Cuba tengok penerangan dia. Ra sakinah iaitu ra mati. Dan terdapat sebelumnya huruf berbaris bawah ataupun kasrah iaitu fa. Serta selepasnya. Selepasnya, nya tu siapa? Selepas ra yang mati pula, kita kena tengok terdapat huruf isti'la' berbaris fathah dalam satu kalimah. Dia dah bolkan dah. Dia dah hitamkan dah tulisan huruf isti'la' berbaris fathah. Maknanya kita kena alert lah. Apa huruf isti'la' salah satunya? Qaf. Dot. Kita nak kena tahu bermakna ra yang mati itu berada di tengah. Sebelum dia baris bawah. Walaupun baris bawah, tapi bila nampak huruf isti'la' baris atas, dia tetap juga kena baca dengan tebal. Tak boleh baca nipis. Jadi dia tak boleh baca firqah. Dia kena baca firqah. Firqah. Apa sebab tadi? Sebab selepas ra mati itu huruf isti'la' berbaris fathah. Kadang ada yang terlepas pandang ni sebab dia tak perasan yang selepas. Dia pegang pada satu je iaitu sebelum ra mati baris bawah. Nipis lah. Tu. Adalah beberapa kalimah dalam Quran. Kalau kita jumpa tanda terus supaya kita tak silap. Okey, yang kedua, kaedah dia sama juga seperti yang sebelah. Cuma dia tak bagi contoh je. Cuma dia kata kat situ ra sakinah yang terdapat sebelumnya huruf baris bawah. Maknanya samalah macam yang belah kiri tadi. Fir tu kan baris bawah. Serta selepasnya terdapat huruf isti'la juga berbaris depan atau dhamma. Maknanya yang tepi dengan yang tengah ni sama. Cuma apa beza dia? Sikit je. Beza dia huruf isti'la tu baris depan. Kalau jumpa huruf isti'la. Apa je bonda? Kasrah tu bawah. Kasrah tu bawah. Maknanya macam yang dia dah letak kat situ ada baris kasrah tu kan baris bawah. Bawah garisan tu maknanya baris bawah. Lepas tu ra tu mati dalam kotak tu. Lepas tu huruf isti'la' yang ditulis tu baris depan. Jadi kalau tak ingat, takut lupa kan. Tulislah huruf isti'la' yang tujuh tu kat bawah yang kosong tu. Qaf, sad, apa lagi? Dad, ko, bo. Qaf, sad. Ra'in, kha. Qaf, tujuh tu maknanya begini. Tujuh huruf isti'la' tu selepas ra mati, yang mana ra mati tu sebelumnya baris bawah. Tujuh tu mesti sama ada baris atas atau depan. Tu je. Kedua-duanya dibaca dengan tafkhim. Tafkhim tu maksudnya apa? Tebal. Apa yang tebal? Ra tu tebal. Ra tebal. Okey, jelas eh? Jelas. Okey. Tengok ketika bila pula dibaca dengan tarkik. Ketika bila pula dibaca dengan nipis. Okey, cuba tengok kalimah tu macam sama. Tadi yang belah kiri firqatin. Yang belah kanan ni firqin. Apa beza yang kita tengok? Sebab tanda bawah. Ra mati. Ra mati sebelumnya baris bawah juga. Lepas tu dia jumpa juga lepas ra tu huruf isti'la. Cuma bezanya huruf isti'la itu baris bawah. Baris bawah. Yang ini kita tengok eh. Ra harus. Bila harus tu dibaca dengan dua wajah. Kat situ dia tulis ra harus dibaca dengan tafkhim atau tarkik. Dua-dua boleh. Tetapi ni.
yang dia dah bold kan, yang dia dah hitamkan, dia kata tarkik lebih diutamakan. Okay. Ia berlaku pada huruf ra mati atau ra sakinah dan huruf sebelumnya baris bawah, kasrah ke bawah, serta selepasnya terdapat huruf isti'la berbaris bawah. Jadinya huruf ra mati itu diapit oleh dua huruf berbaris bawah. Nampak tak? Okay. Sebelum ra tu tak kisah huruf apa. Dia tak kira huruf isti'la ke tidak. Jadi dia baris bawah. Okay. Selepas ra tu mesti huruf isti'la. Tapi dia bukan baris atas dengan baris depan. Maka dibaca dengan dua wajah. Tapi utamanya yang mana? Tarkik. Tarkik. Kerana apa? Dia diapit oleh dua huruf yang berbaris bawah. Boleh tak nak baca tafkhim? Boleh. Dia dah sebut kat situ harus. Cuma ada keutamaan. Jadi kita ambillah yang utama. Boleh. Katalah dalam satu-satu situasi begini. Situasi pertama, dia baca firqin. Dia baca sebab memang dia ingat ra mati sebelumnya baris bawah. Maka aku baca nipis. Contoh. Tu dah terlepas dah tu. Maknanya dia okey lah. Boleh. Dia tak terpandang kof dari bawah tu kan. Jadi itu dibolehkan. Ataupun dia baca firqin. Atau dia baca tebal. Sebab dia ingat ra mati sebelum dari bawah tu memang bacaannya nipis. Tapi selepas ra mati itu huruf isti'la. Dia nampak kof sahaja tapi dia tak perasan baris bawah kof tu. Maka dia baca tebal. Tertebal pun dibolehkan. Jelas tak? InsyaAllah. Ustazah, macam mana bunyikan nipis tu kan? Saya jadi tebal juga. Fir. Sebabnya bila kita mula kita fir, memanglah tebal. Fir. Senyum. Fir. Sebenarnya kan, sepakat ulama, bila kenapa dia ambil tarkik lebih utama? Kerana bila roh tu kita dah senyum, kof dah baris bawah tu lagi mudah. Fir, kin. Maknanya bibir kita tak bergerak dah. Bibir kita mengikut sahaja. Pada roh yang mati dari firqin. Kalau kita baca firqin, takut nanti kof tu terlalu tebal. Sebab kof isti'lak dari bawah ni, dia dah kurangkan sikit sederhana tebal tu. Dia dah jadi sederhana tebal. Dia tak boleh baca firqin. Tak boleh. Kalau nak baca tebal juga, roh dibaca dengan tebal, fir. Tapi qin pastikan jangan terlalu tebal. Sebab dia dari bawah. Sebab tu dia utamakan baris. Sebab tu dia utamakan bacaan tarkib. Firqin. Firqin lagi senang daripada firqin. Takut nanti kof terlebih tebal. Ingat dia punya sebutan macam mana nak nipis, senyumlah. Fir. Masa masuk roh mati, bibir kita tak gerak dah. Masuk kof pun bibir kita tak gerak dah. Firqin. Cuba perhatikan. Firqin. Firqin. Bibir tak gerak dah sebab roh tu huruf lidah. Kof tu huruf pangkal lidah. Jadi dia tidak menggerakkan bibir. Firqin. Boleh? Lagi senang kan? Kita tambah kerja. Roh, lidah bergerak, bibir pun nak gerak. Tambah kerja. Okay, boleh? Cumanya dia jadi susah sebab kemahiran kita tu kurang. Tu. Tapi lama-lama bila kita sebut selalu tu dia jadi ringan. InsyaAllah. Okay, itu huruf roh sukun asli yang kedua. Okay? Maknanya roh sukun asli yang pertama yang minggu lepas saya kongsikan tu hanya sekadar kita tengok sebelum roh. Iaitu baris atas dan baris depan sebelum roh itu mesti dia baca tebal. Baris bawah sebelum roh itu mesti dia baca nipis. Tapi huruf roh sukun yang bawah ni dia kena tengok kedua-dua. Sebelum roh kena tengok, selepas roh pun kena tengok. Dia mainkan peranan. Takut nanti silap. Okay. Habis muka surat 97. Setakat ni ada nak tanya? InsyaAllah. Tak boleh ni. Tapi dengan syaratnya begini. Saya dulu masa belajar hukum roh ni sebab dia terlalu banyak pecahan. Bila kita baca Quran kan? Sambil saya baca, saya keluarkan satu buku yang memang saya tuliskan nota hukum roh sahaja. Kita tulislah nota ringkas nombor satu. Roh mati sebelumnya bawah. Nipis tulis. Roh mati sebelumnya bawah dan selepasnya huruf isti'lak baris atas dan depan tebal. Saya buat macam tu. Jadi bila kita baca Quran, kita tengok roh mati, kita rujuk pada nota kita yang ringkas. Dan saya akan tanda terus. Begitu kaedahnya. Kalau kita belajar banyak-banyak-banyak-banyak, kita lupa nak buat nota yang... Tapi tak apalah, sekarang ni dah banyak nota-nota ringkas macam ni. Kita tulis
apa nama sticky note tepi buku tu kan, lebihkan sikit warna tu terkeluar, tulis raw mati atau raw sukun. So nanti kita nak cari dalam buku ni senang. Baik, ke surat 98. Okey, kita tengok huruf raw sukun asli. Masih lagi dalam raw sukun asli. Maknanya apa raw sukun asli ni? Memang raw itu ada tanda mati. Okey, raw sukun asli. Okey, tengok yang atas. Okey, yang pertama. Kasrah mendatang. Mendatang. Tengok. Macam mana? Kasrah mendatang. Kasrah mendatang eh. Okey. Kedua-duanya ni sama sebenarnya. Ha, tapi ada sedikit perbezaan. Okey, kita tengok yang belah kiri eh. Mana kasrah mendatang? Bila kita baca kalimah irji'i, kan ada hamzah wasal kan? Kita nak iktidak. Iktidak tu maksudnya memulakan. Bila kita nak memulakan kalimah itu dengan kalimah yang ada hamzah wasal, yang macam ni irji'i ni maksudnya dia datang, kan? Datang. Tengok huruf ketiga. Huruf ketiga jim baris bawah, maka dapatlah baris bawah. Itu namanya kasrah mendatang. Datangnya baris bawah maksudnya apabila kita nak baca dengan mengiktidakkan pada hamzah wasal. Kalau tak, kita tak tahu ada tak baris bawah dekat bawah hamzah wasal tu. Tak ada. Itu namanya kasrah mendatang, dia datang kemudian. Itu namanya kasrah mendatang. Jadi dalam kes begini, lepas kasrah tu ada huruf ra mati. Jadi di sini dia kena apa? Ra sakinah atau ra mati dan huruf sebelumnya berbaris kasrah aridah. Huruf sebelumnya baris kasrah aridah tu maksudnya baris bawah yang mendatang, yang kita sebut i tadi tu. Itu namanya kasrah aridah. Kasrah tu baris bawah, aridah tu mendatang. Datangnya baris bawah dalam satu kalimah ni. Maka dia kena baca tebal. Kalau ikutkan tadi, kalau ikutkan tadi pada muka surat 97 tu, kan? Awal-awal kita baca syarat dia ra mati sebelumnya baris bawah tu nipis, betul tak? Tapi yang ini kes dia ra mati sebelumnya baris bawah yang mendatang. Maksudnya baris bawah tak ada pun kat situ, dia datang kemudian. Ini maknanya kita kena kenal pasti. Kalimah itu dimulai dengan hamzah wasal, maka dibaca dengan tebal, bukan dibaca nipis. Macam yang ke surat 97 atas tu, contoh wa fir'auna tu, dia bukan kasrah mendatang. Wa fir'aun tu, fa baris bawah tu memang dah ada kan, baris bawah. Ada tak? Itu memang baris bawah tu asli baris bawah. Yang ini tidak asli, dia baru datang kemudian. So dibaca dengan tebal atau tafkhim. Itu dalam satu kalimah atau satu perkataan. Maknanya baris bawah tu dalam kalimah irji'i juga. Itu maksud dia. Okey, tengok yang belah kanan pula. Kalau kita tengok, di situ ada dua kalimah. Sebenarnya am dengan irtabu. Am kalimah pertama, irtabu kalimah yang kedua. Jadi am tadi dengan irtabu tu kita nak baca sambung. Tak mungkin mim itu kita boleh dibaca dengan mati. Macam mana nak bunyi kan? Tak boleh bunyi. Jadi dia bariskan mim itu dengan kasrah mendatang juga. Tu yang jadi amin. Cuma baris bawah itu tidak berada pada kalimah irtabu. Dia ada kalimah dia sendiri. Cuma bacaan tu dicantumkan apabila nak baca dengan menyambung. Okay, jadi kat situ ra mati atau ra sakinah dan huruf sebelumnya baris bawah aridah juga. Yang macam mana pula dia kata baris bawah mendatang? Sedangkan kita nampak tulisan tu mim baris bawah. Okey, yang mana saya sebut tadi, mim ini dibariskan bawah kerana nak menyambung dengan hamzah wasal. Asal dia memang am. Tapi dah tak adalah asal tu lagi. Dalam Quran memang dia dah letak mi tu. Kerana apa? Memudahkan untuk dia menyambung pada kalimah yang mengandungi hamzah wasal di awalnya, iaitu irtabu. Katalah tiba-tiba kita baca, dia lah tak mungkin orang akan baca berhenti dekat am. Tak mungkin, sebab dia akan baca amir tabu. Tapi tiba-tiba nafas dia terhenti. Takkan dia nak baca ami. Dia akan baca am. Maknanya kesnya kat situ, mim itu tetap dikira kasrah mendatang. Cuma apa beza yang belah kanan dengan belah kiri? Baris bawah tadi ada pada satu kalimah, iaitu pada irji'i. Tapi yang belah kanan ni, baris bawah tidak ada pada irtabu, tapi dia ada pada sebelum dia, iaitu am. Amir tabu.
Jadi dalam kes begini, dia kata huruf sebelumnya baris bawah iaitu mim. Betul tak? Huruf sebelumnya baris bawah aridah iaitu mim dalam dua kalimah. Faham tak maksud dua kalimah kat sini? Am satu, irtabu satu. Dan tak mungkin mim itu jadi mati sebab dia nak menyambung, maka dia jadi amirutabu. Jadi kedua-duanya ni dibaca dengan tebal. Ataupun mungkin ada juga setengah pelajar saya tanya, macam mana saya nak kenal satu kalimah, dua kalimah? Okey, kalau macam tak berapa nak kenal kalimah itu dua ke satu, tengok sahaja sebelum ra itu hamzah wasal, maka dibaca dengan tebal. Itu sahaja. Itu salah satulah cara mudah. Banyak sebenarnya dalam Quran, ada yang ra mati sebelumnya huruf hamzah wasal. Jadi, mesti dibaca dengan menebalkan ra tersebut. Melainkan kalau huruf sebelumnya itu memang dia tidak ada hamzah wasal, maka dia kena ikut yang asal lah, iaitu baris bawah. Dibaca dengan nipis. Yang ini tetap tebal. Okey, jelas? InsyaAllah. InsyaAllah Maknanya, apa-apa nampak je dalam Quran, tengok orang mati sebelumnya hamzah wasal je, tebal. Walaupun dibaca dengan baris bawah. Gitu. Okey? Next. Seterusnya. Allahumma salli ala Muhammad. Saya habiskan sikit lagi. Uish, buat ada lima. Okay. Manis tak? Manis masam. Mana tak sedap ngajar-ngajar sampai buah. Rezeki Ustazah. Itulah. Alhamdulillah. Dia tengah basuh-basuh ikan tu. Dia siap kalau buah ke apa ke. Okay. Baik, saya sambung lagi dua boleh? Boleh. Okay. Baik, untuk yang bawah, belah kiri, tafkhim. Okay. Yang ini juga kalau perhatikan dia punya pertemuan, ada tak hamzah wasal? Yeah. Ada juga. Tetap juga dibaca dengan tafkhim. Cuma ada beza sedikit. Yang atas tadi kedua-duanya kasrah mendatang. Yang bawah ni dia tulis kasrah asli. Apa maksud kasrah asli? Kita tengok Dia punya contoh al-ladhir tado. Bacaan tetap sama macam atas. Cuma dia kenalkan kita. Mana yang kasrah asli, mana yang kasrah mendatang. Okey, baik. Cuba kita tengok. Ra' sakinah tu, ra' mati tu, ir tado tu. Nampak Ra' sakinah. Dan huruf sebelum dia. Huruf sebelum dia siapa? Jangan dikira hamzah wasal Hamzah wasal tetap bunyi. Bila tak bunyi, dia tak kira lah. Dan bila dia sambung, dia tak kira. Sebelumnya berbaris kasrah asliyah. Kasrah asliyah ni maknanya kalimah itu memang dah asal-asal dia memang ada baris bawah. Macam contoh tadi, macam contoh Amir Tabu tu asal kalimah dia am, mati. Am. Tapi yang ini, al-lazir tada ni, katalah dia berhenti dekat al-lazi. Irtada tu dia tak ada nafas. Dia tetap juga bunyi al-lazi. Maknanya zal itu tetap dah ada, dah siap-siap baris bawah. Itu namanya baris bawah asli. Dah asli, dah siap-siap. Dia berhenti ke, dia sambung ke, dia tetap baris bawah. Itu namanya kasrah asliyah. Macam Amir Tabu tadi, dia sambung, baru datangnya kasrah. Bila dia waqaf, dia jadi mati. Itu beza. Nampak? Apa yang dikatakan kasrah mendatang, apa yang dikatakan kasrah asliyah. Boleh faham tak? Saya risau takut tak faham je. Saya cuba untuk memahamkan yang kira orang kata bahasa yang paling mudah lah. Memang dah sedia ada lah baris tu dekat huruf tersebut. Baik dia berhenti, al-lazi. Baik dia sambung, al-lazi rutadu. Cuma beza dia, bacaan tu mesti dibaca dengan tebal juga. Jadi kita baca macam mana? Al-lazi rutadu. Al-lazi rutadu. Berhati-hati juga bila roh tu kita baca tafkhim, ta tu jangan jadi to. Seolah-olah di sini ta itu diapit oleh dua huruf yang tebal. Ra tafkhim, dot tu tafkhim tebal. Nampak tak? Berganda-ganda tebal dot tu, iaitu isti'la'nya dengan itqafnya. Al-ladhir tabu. Al-ladhir tabu. Okey, kalau ada yang tanya macam mana ra tu nak dikatakan tebal, bukan muncung semata-mata tapi mengangkat sedikit sebahagian pangkal lidah supaya ra tu tebal. Al-ladhir al-ladhir tabu. Tapi dah terangkat sikit mulut ke depan, jangan pula todo.
jadi to. Ha, sudah. Alladzi irtadha. Ha, senyum balik, masam balik. Ini senaman mulut ni. Zi tu dipik senyum, ra tu masam, ta tu senyum, ba tu masam. Boleh? Senyum masam, senyum masam. Tak tahu nak masam ke nak senyum. Ustazah, nak tanya yang tadi tu kan, yang apa tu Amir Tado tu kan Ustazah kata apa ni kasrah mendatang kan? Amir Tabu. Yang atas tu ada tak surah dia? Jadi kita bertengok macam mana sebab nampak sekali imbang macam sama yang apa tu kan Amir Tado apa Amir Tabu dengan Alladhi Tado. Nanti saya bagi dia punya surah. Cuma nak bagi tahu dalam surah tu pun dalam ayat tu memang dia tak letak mati. Dia tak letak tanda mati. Masa ada tu lah. Memang macam tu. Tapi kan Kak Rizal jangan risau. Yang pertamanya jangan risau sebab dia tak berhenti kat situ. Yang keduanya katalah Kak Rizal takut terhenti kat situ. Akak takkan mungkin macam Ami. Betul tak? Akak mesti akan baca mati. Amir. Am kan? Bermakna kat situ akak dah tahu dah. Am tu maknanya kasrah tu balik bawah tu datang kemudian ke? Dia memang dah asal. Datang kemudian. Kemudianlah. Bila kita berhenti, dia jadi am. Dia takkan baca ami. Kecuali kalau dia ada huruf ya. Macam kat bawah. Nampak tak? Kenapa ada ya? Sebab pada bawah. Maka kalau dia berhenti, dia jadi ma'asli. Kalau yang ami berhenti, tak mungkin orang akan baca ami. Sebab dia tidak ada huruf mat. Jadi am. Mati terus. Nanti saya akan cari dia punya surah ni. Cuma itulah nak bagi tahu. Dalam tu memang dia letak baris bawah. Tapi tetap dia kira kasrah mendatang. Macam mana boleh datang kasrah bila nak sambung je? Bila dia berhenti, dia tidak kasrah, dia jadi mati. Tu. Okey. Tapi contoh katalah macam Al-Ladhi, kalau katalah kita nak berhenti ke Al-Ladhi, nanti kita sambung ir juga kan? Sambung ke ataupun kita tidak kat situ? Macam ni, contoh tadi Ustazah kata kalau yang apa Amir Tabu tu, katalah kalau kita nak berhenti, kita stop. Kan? Okay. Kalau dekat Al-Ladhi ni, kalau kita nak berhenti macam apa nafas kita tak panjang. Jadi Al-Ladhi kalau kita berhenti, kalau kita nak sambung, sambung. Okay, nak tanya Kak Rizal, kalau kita nak sambung tak nak ulang dekat Al-Ladhi ke atau nak terus daripada Irtadah? Boleh ke sambung ke Irtadah? Tak boleh. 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 Cuma sebab kalau kata nak ikut dia tak. Dari segi mana kita nak perhatikan. Saya tak belajar arak tu tak tahu boleh bersambung kan. Jadi kat situ cuma saya nak kongsikan kaedah dia. Saya nak kongsikan kaedah. Kalau baca alladzi irtadha tetap juga zal tu bunyi baris bawah. Kalau dia ambil dekat irtadha maknanya alladzi tu dah tak ada usil lah, tetap dia baca ir. Tapi kebanyakannya memang akan baca alladzi irtadha, tak boleh baca irtadha. Tapi dalam Quran tak Ustazah. Katalah dia baca berhenti Al-Ladhi. Dah betul dah tu. Tapi kena baca ulang balik kalau nak menyambung. Dia tak boleh irtadha Al-Ladhi berhenti. Lepas tu Al-Ladhi rutadha. Apa dia bunda ajar Rukayah? Dalam Quran Ustazah, dia tetap Al-Ladhi ra tu matilah dalam Quran tu. Mati. Okay. Ini dia tunjuk kaedah je lah. Kaedah? No. Dalam Quran roh mati. Ini pun roh mati juga. Yalah. Okay. Baik. Lepas tu. Tengok pula. Yang ni faham eh? Maknanya ketiga-tiga ni tadi. Yang mana kalimah itu ada roh mati. Yang mana sebelumnya Hamzah wasal. Semua dikira baca tebal. Tu je. Ingat tu je. Mungkin macam Kak Rizal kata, kita tak berapa faham bahasa Arab satu. Naik tidak kat mana. Nak ulang kat mana kan. Jadi tengok kalau huruf roh mati itu sebelumnya bari bawah pula. Roh mati itu sebelumnya huruf Hamzah wasal. Maka dibaca dengan baris bawah tapi tebal. Tak kisahlah dia nak sambung ke ataupun tidak, dia tak dibaca dengan tebal. Boleh? InsyaAllah. Ustazah, nak tanya pasal kalau kita nak mulakan macam irji'i dan al-lazi ni kan. Ada orang beritahu saya, dia kata kalau alif yang ada alif lam apa ni Ustazah panggil? Alif lam ta'rif atau alif lam qomariyah. Kalau tak ada alif yang ini pun maknanya semuanya huruf bawah irji'i.
ir gitu. Kalau dia gini, kalau hamzah wasal yang memulai kalimah tersebut, dia dibaca dengan ada cara dia, ada baris bawah, ada baris atas, ada baris depan. Tapi kalau dimulai alif lam, hanya dimulai dengan baris atas saja. Al-an'am, al-kitabu, al-masjidu. Ada alif lam, tak kisahlah alif lam qamariyah ke, alif lam syamsiyah ke, semua baris atas. Tak ada il, tak ada ul. Yang il-u tu melainkan kalau hamzah wasal saja tanpa lam. Tanpa lam. Tanpa lam. Yang tanpa lam tu yang kita kena tengok huruf ketiga tu. Itu pun kalau kalimah itu fi'il. Kalau kalimah itu isim, tidak semestinya tengok huruf ketiga. Ha tu yang kita dah belajar sebelum ni kan. Kita dah belajar kan hamzah wasal. Yang lagi tak? Cuma ustazah yang fi'il tu di tengah-tengah kalimah kan? Macam mana? Yang fi'il tu dia tengah kalimah dia punya tu kan? Tidak semestinya. Kalau fi'il itu berada di awal kalimah, kita kena ikut juga huruf ketiga. Tetap juga. Janji dia fa'al. Bila fa'al, kalimah itu menunjukkan fa'al, dia kat tengah kalimah ke, dekat awal kalimah, awal ayat ke, dia tetap juga dikira huruf ketiga. Mana tu? Boleh tak, Jaya Zainab? Boleh, insyaAllah. Dah penting kan tu? Pening-pening sikit. Okay. Pening lalat tak apalah, pening sikit. Lalat. InsyaAllah. Okay, kita ambil habis last. Last satu lagi. Dibaca dengan baris bawah. Tarkib ketika mana roh itu kasrah mendatang. Okay, macam mana kita nak sebut roh itu kasrah mendatang? Yang mana seperti Amir Tabu tadi. Okay, kita tengok Kalimah tu ada dua. Cuba tengok kalimah pertama, wa'anzir. Kalimah kedua annas kan. Bila kita matikan bacaan berhenti pada wa'anzir, kita baca wa'anziri ke wa'anzir? Wa'anzir. Wa'anzir kan. Maka dekat situ ra tu mati ke kita hidupkan dari bawah bila kita berhenti. Hidupkan wa'anzir. Matikan mati. Kalau kita berhenti mati. Jadi bila kita nak sambung, ra tadi mati ke hidup? Sambung, hidup. Itu namanya kasrah mendatang. Datang je baris bawah kemudian. Datang je baris bawah ketika kita nak menyambung bacaan. Contoh, wa'andirinnas. Sambungkan bacaan tu, nipis kan? Nipis kan. Berbaris bawah kan? Maka dibaca dengan nipis. Roh tu dibaca nipis. Okay, dia kata roh berbaris kasrah, aridah. Datang je baris bawah. Datang je baris bawah. Kita nak menyambung bacaan tadi dalam dua kalimah ni. Itu dibaca dengan, itu namanya ziyadah kasrah pada ra. Ziyadah ni maksudnya tambahan baris bawah pada ra. Yang mana bila kita baca berhenti, ra itu jadi mati. Wa anzir. Bila kita sambung, wa anzirin nas, barulah hidup tarkib tu. Tapi kalau kita berhenti tetap juga tarkib. Kerana apa? Bukan kerana ra baris bawah, tapi kerana zal berbaris bawah. Okey, kerana zal berbaris bawah. Ini kalau kita waqaf. Anzir. Wa anzir. Kalau disambung, wa anzirin. Dua-duanya sama. Kalau disambung kerana apa? Ra berbaris kasrah. Kalau dia berhenti kenapa nipis? Kerana zal berbaris kasrah. Sebab bila berhenti kan ra tu dah jadi mati. Boleh. Boleh, insyaAllah. Wallahu'alam. So nanti untuk muka surat 99 ni kita sambunglah minggu depan. Kalau macam tak apa jelas kan, buka balik rakaman kat YouTube tu nanti, dengar satu-satu. Tapi kan nak tanya Kak Riza, setiap kali kita upload dekat YouTube, dia tulis tak tajuk hukum apa-hukum apa, supaya senang student tu nak mencari kan? Tak ada, kita tulis date je. Jadi dekat buku tahsin tu kena tulis date. Tahsin tulis date. Supaya senang nanti nak tengok date. Nah, mana baru kita tahu. Okey. Ada soalan? Ustazah yang tadi tu isim yang kata tengah-tengah kalimah tu kan? Yang itu tu. Tengah kalimah isim tak faham soalan. Yang apa tu apa ni hamzah wasal tu kan kita kena hamzah wasal. Hamzah wasal dia berada di mana-mana je aja.
dekat awal ayat. Ada awal tengah-tengah ayat pun ada. Kalimah dengan isim tu. Mana-mana ada. PL lah. PL ke isim tu semua ada tempat banyak-banyak. Dalam Quran nak kenal dia, tengoklah makna. Lepas tu tengok. Kan dalam Quran kan ada banyak hamzah wasal kan? Hamzah tu memang dimulai dengan awal. Awal pun ada, tengah pun ada. Itu kita nak tengok mana kedudukan hamzah wasal. Contoh macam Amir Tabu tu hamzah wasal dekat tengah. Tengah ayat. Amir Tabu. Tapi di awal kalimah. Macam Irji memang di awal ayat, awal kalimah. Macam itulah contoh dia. Cuma macam aja kalau confused nak kenal macam mana kat tengah ke kat dekat pangkal ke, tengok hamzah wasal tu je lah. Dia duduk kat mana. Sekejap saya tengok. Tak ada pula contoh. Okay, cuba tengok sekejap muka surat 99 tu. Surah Al-Qamar tu. Okay, surah Al-Qamar kan ada tiga contoh. Surah Al-Muddathir, surah Al-Qamar yang tengah dengan surah Al-Qamar yang bawah. Dalam surah Al-Qamar ni, dalam satu ayat 27 namakan dengan saya punya. Dalam tu ada dua hamzah wasal. Nampak tak? Kat mana? Okay, cuba tengok. An-naqati. Mursilun naqati. Maknanya kalimah an-naqati tu dimulai dengan hamzah wasal di awal kalimah. Nampak? Itu awal kalimah. Bukan awal ayat tau, awal kalimah, awal perkataan. Lepas tu lahum fartaqibhum. Fartaqibhum tu nampak tak? Dia memang fa. Tapi lepas fa tu ada hamzah wasal. Itu dikira hamzah wasal tu di tengah kalimah. Lepas tu wastabil. Hamzah wasal kat mana? Selepas waw. Dikira tengah kalimah. Yang atas tu pun ada satu. Surah Al-Muddathir. Kullu mri'im. Nampak? Kullu imri'in. Itu awal kalimah. Kullu satu kalimah. Imri'in satu kalimah. Tapi bila dia baca, dia bersambung lah. Kullu mri'im. Tu. Boleh aja. Jadinya kesimpulannya kedudukan isim dengan fi'il tadi tak kira kat mana pun. Tengok je hamzah wasal tu duduk kat mana. So kita tahu dah dia duduk kat tengah ayat ke, awal ayat ke, ataupun tengah kalimah ke, ataupun pangkal kalimah. Semua ada. Wallahu a'lam. Okay. InsyaAllah sama lagi. Jangan tengok muka surat selepas-lepas dia. Nanti lagi pening. Mabuk tengok Ron. Banyak sangat. Banyak. Memang banyak. Nak belajar pelan-pelan lah kan. Okay. Assalamualaikum. Wa ballagh rasuluhu an-nabiyul karim. Wa hadha tanzilun mir rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na ar-rasul. Faktubna ma'a syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Terima kasih banyak-banyak Ustazah.